Rem. Ja. Alti Rem. Lag. Buin. Alti Rem. Lagi. Ja. Alti Lagi. Bodor. Vilek. Alti Lagi. Vilek. Alt ja. I lag I! Bartos, ja. Rett. Buin, alt I lag I! Ja! Altilagi. Belek. Thank you.
بثاث کیمبر خوخواندی هوشش میتر بوین هوشش میتر بوین Thank you.
Rileg. Altilagi. Ja. Ja. Oh. Altilagi. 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 Altilagi.
Båd och villa. Ja. Rätt. Thank you.